Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel ProCatTube. Bersama saya, Afiq, dalam video kali ini. Kalau ini adalah kali pertama anda ke channel ni, ProCatTube mempersembahkan isu, berita dan demonstrasi STEM untuk penonton. Klik subscribe untuk sentiasa bersama dengan channel kami. Sedia? Jom mula. Aktiviti makmal adalah satu aktiviti wajib bila kita belajar sains. Setiap peringkat belajar, iaitu sekolah rendah, naik ke sekolah menengah, naik ke maktab atau universiti, aktiviti makmal atau lab jadi satu sesi belajar yang termasuk dalam silibus pelajaran. Dalam episod kali ini, kita tengok 5 perkara yang kita belajar secara tak langsung dalam aktiviti makmal. Nombor 1, cara guna radas. Dalam makmal, banyak benda yang kita guna untuk kita buat satu eksperimen. Salah satunya, radas makmal ataupun alat ataupun mesin. Dalam kajian yang lebih tinggi, pelajar sains guna mesin-mesin yang canggih dan biasanya diorang akan guna istilah instrumen dalam eksperimen. Masa kita nak guna alat ni, biasanya kita akan belajar secara tak langsung. Dulu, saya belajar cara goncang kelalang isi padu pun, iaitu volumetric flask dengan pensyarah saya. Teknik yang dia demo dulu tak diajar dalam slide syarahan ataupun buku rujukan masa belajar dulu. Dan selain pensyarah atau cikgu kita yang ajar dalam makmal, kita juga belajar sikit demi sikit dengan pembantu makmal, kawan kita, manual dalam makmal dan sebagainya. Keselamatan. Keselamatan ni lebih bertumpu dalam konteks keselamatan tempat kerja. Dalam makmal ataupun dalam beberapa subjek khusus lain dalam bengkel, aspek keselamatan ada di setiap penjuru makmal atau bengkel. Dalam makmal ada tempat pancur air untuk mata, mungkin juga kebuk asap atau dalam bahasa Inggerisnya fume chamber. Dalam bengkel ada kit pertolongan cemas ataupun first aid kit, ada fire blanket dan macam-macam lagi lah. Selain daripada setup makmal atau bengkel tu sendiri, aspek keselamatan juga kita belajar daripada manual alat makmal atau bengkel, dokumen makmal macam MSDS, prosedur makmal untuk aktiviti makmal yang kita nak buat. Dan ada juga subjek ataupun pengelalan subjek tu sendiri yang ada ajar pasal keselamatan tempat kerja. Dan keselamatan makmal atau bengkel dimasukkan dalam kategori tempat kerja. Tiap-tiap aktiviti makmal atau bengkel, kita mesti akan buang bahan yang kita guna sebab kita buat aktiviti untuk belajar. Kira kita buat demonstrasi pada diri sendiri untuk belajar STEM. Kadang-kadang je ada aktiviti yang kita boleh guna hasil eksperimen tu luar kelas. Macam kawan-kawan saya yang belajar food tech, diorang lepas lab masak, bolehlah makan. Jadi kita kena buang bahan yang dah diguna tadi dalam makmal tu juga. Biasanya cara buang bahan ni banyak belajar dalam kelas kimia atau apa-apa subjek yang gunakan konsep kimia. Cara buang bahan pepeja lain, cara bahan cair lain. Macam contohnya, buang bahan kimia dalam sinki hitam kena buang dengan air mengalir. Satu contohlah. Bahan gas kita dah buat dalam fume chamber, jadi tak perasan. Asalkan kita buka kipas masa buat kerja, maknanya kita dah buang sisa gas dengan betul lah. Dari segi keselamatan persekitaran, cara-cara buang yang spesifik ni ajar kita jaga kebersihan alam sekitar dan juga keselamatan diri dan orang lain dalam amal. Dalam subjek bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, salah satu skill yang diuji dalam exam adalah pemahaman. Skill ni kita bawa ke dalam aktiviti makmal dan bengkel untuk terjemah arahan bertulis ke bentuk perbuatan kita. Secara formal, kita cuma boleh baca arahan aktiviti atau manual, lepas tu buat dalam amali. Tapi secara tak langsung, tiap-tiap amali membawa unsur berfikir untuk pelajar-pelajar yang nak buat aktiviti amali. Lain orang, lain cara dia nak fahamkan arahan. Ada yang baca arahan 2-3 kali, lepas tu buat. Ada yang cuba lukis flowchart untuk prosedur, atau mungkin ada orang yang tanya cikgu atau pensyarah untuk penjelasan aktiviti makmal. Dekat proses ni yang sebenarnya ajar student STEM untuk berfikir, dan skill ni sangat penting untuk kita bawa dalam peringkat pelajaran yang lebih tinggi daripada SPM ataupun aktiviti dalam kerja-kerja untuk siapa-siapa yang kerja dalam bidang STEM. Akhir sekali, skill komunikasi dan kerjasama. Setakat pengalaman saya, jaranglah ada aktiviti makmal individu, baik dari peringkat sekolah sampailah universiti. Mana nak cukup bahan dengan mesin? Melainkan buat master dan PhD. Yang tu ada ruang nak buat eksperimen sendiri. Jadi bila kena buat aktiviti kumpulan, memang akan ada unsur komunikasi. Komunikasi dan kerjasama ni kita guna untuk kumpulan kita berjaya jalankan amali.
Dan nak bagus dalam skill ni kena berlatih. Cuma masalah dia, biasa kita berlatih skill ni secara tak langsung lah. Trial and error. Aku cakap ni orang faham tak? Diorang suruh aku lead pula. Macam mana aku nak lead ni? Alamak, cakap tak reti lah. Aku lukis boleh? Untuk kerja sekarang dan akan datang, kerja sama manusia jadi makin penting. Sebab kerja-kerja individu dan kerja kurang kolaborasi makin banyak boleh dibuat dengan komputer. Jadi manusia kena banyak collaborate untuk cipta produk atau penyelesaian masalah baru dengan pertukaran pendapat dan pengetahuan. Lagipun, komunikasi ni salah satu skill penting cari hidup kemasyarakatan manusia. Nak sampaikan mesej macam mana dan ikut situasi tu yang sentiasa kena diasah. Jadi, itulah 5 perkara yang kita belajar secara tak langsung dalam sesi makmal atau amali sains. Dalam buku teks silibus tak tulis. Kita akan belajar dengan pengalaman dalam makmal atau kita kena cari rujukan tambahan yang boleh terangkan cara buat eksperimen dengan betul. Sebab amali memang salah satu cara belajar sains dan kejuruteraan. Dan dengan pengalaman kita dalam beratus-ratus sesi makmal, pelajar STEM akan bentuk cara pemikiran dan penyelesaian masalah dengan kaedah saintifik dengan lebih baik. Kalau nak tahu pasal kaedah saintifik, boleh tekan link yang YouTube keluarkan dekat skrin ni. Jadi, jangan takut nak bereksperimen dan enjoy lah sesi belajar anda dalam makmal atau bengkel. Okey, kita dah sampai ke penghujung video. Harap anda dapat belajar dan manfaat daripada video ni. Sila komen kalau ada pengalaman bermakna anda dapat dalam makmal atau bengkel dalam komen. Kalau video ni bagus, sila like video ni. Jadi kami boleh bawakan topik menarik untuk anda. Klik butang dislike kalau tak best. Klik butang subscribe untuk subscribe. Tekan juga butang loceng jadi bila ada video baru, anda akan tahu. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye!